kasi tupong gusto eh. Mana? Ay, ikaw gamit ay. Terima kasih. Mampus.
Sama, dendam. Dendam mesti ada. Kita akan buat dendam. Terima kasih lah yang banyak yang tak boleh jadi. Tak boleh jadi. Alah, kesian Atok kena basuh cermin. Balik. Ada hari apa? Ada boleh balas eh? Kuali dah siap, kuali. Kuali dah siap dalam. Eh, handphone mana? Oh, tepung. Jap. Ni apa? Tepung tawar ke? Alah, manja bucu. Alah, la. Dah masak? Aduh. Jap. Saya nak tanya satu je. Apa perasaan cik bila mem jatuh tu? Best. Hai, dia jatuh lah. Kita nak sunat kali dua. Dah kecut dah.